Okey, sayang dekat mana sekarang? Tuna Maya. Tuna Maya? Tuna Maya Desaru. Okey, lepas ni nak buat apa? Kita mandi pantai dulu. Mandi pantai. Lepas tu kita pergi pool. Lepas tu kita makan. Makan dekat selera ibunda. Tengok pantai dia. Oh, peaceful dia. Pantai yang sangat peaceful. Ah, kat sini pun boleh gambar. Wah, oh, enjoy. Enjoy dulu pantai. Jom jalan-jalan. Selepar letak sini lah. Letak sini. Nah, kaki ayam. Anak sakit tadi. Benda tadi panjang. Air pasang sampai atas sini. Ah. Pantai dia sini memang macam ni. Tengok. Pantai Desaru ni. Kalau ya, tempat sana dulu itu tak kan? Sini memang dia lepas tu tak boleh naik basikal sini. Lepas tu tak boleh mandi juga, mesti dalam. Okey. Hari tu kami mandi okey. Ha. Sana tak tahu. Hari tu ramai orang mandi. Oh, lama tak pergi pantai. Finally. Oh. Best. Oh, that's the feeling. Kita nak pergi kiri ke kanan? Sini. Okey. Tuna Maya, pantai dekat Tuna Maya. Okey. Ombak yang sahdu. Oh, memang asal tak mau balik dari sini kena ombak macam ni. Oh, mau terjun. Asal mau terjun. Ha? Salam Ramadan. Mana dah H? Okey, tak apa, biar. Ada. Tak ada sebenarnya. Oh ya. Tak apa lain. Tanda tangan. Tanda tangan? Ah. Tak nampak pun. Ah. Wah, kaki dah nampak. Lain. Okey. Maya Bal. Yo, best lah sini. Oh. Tengok atas sana. Ada gym juga tadi nanti. Ah, tu gym dia. Gym kat situ. Nanti kita tengok. Ah, sana pun ada tempat makan-makan. Okay juga.